Ya wey. Mari. Terus, terus, terus. Hey, Darul tengah, tengah. Darul tengah je, Darul. Darul, jaga Darul. Mas lihat. Mas lihat. Lewat tempat. Mas lihat, mari lihat. Set. Mas, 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 mas. Turun. Oh, kau. Turun, turun. Turun. Turun kuat, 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 kuat. Cepatlah, Wial. Jalan, jalan, jalan. Jalan. Jangan lama. Iqbal. Ayo, Wari. Oh, tutul. Ya, Iqbal.